perpisahan ini bukan kerana kau membenci, tapi kasih yang pernah ku beri tiada lagi bersama. Seringkala aku terlihatkanmu impianan indah bersulam bahagia. Ku harungi hari demi hari bersama wajah tak mungkin akan kembali, tapi hati masih tak terima ditinggalkan sengsara. Keraguan ini bukanlah padamu, perasaan hati masih rindu. Kekalutan ini hanyalah untukku, tercari-cari bayanganmu tak sanggup aku kehilangan. Padamu masih tercari-cari bayanganmu tak sanggup aku kehilanganmu. Bergetar jiwa di persada bercahaya, pertemuan harapan pertama kalinya. Bergetar jiwa menghadapi mimpi-mimpi sukar dipercaya, pintunya terbuka. Di sini jua memori tercipta, walau seketika terjalin kasih kita. Mungkin di sini kita akan terpisah, kenangan bersama tiada ku lupa.
Mungkin di sini kita kan terpisah, kenangan bersama tiada ku lupa. Hai Madam Tania, kerana telah berjaya menamatkan perkhidmatan Madam pada hari ini dalam keadaan sihat dan ceria. Semoga selepas ini Madam lebih tenang dan bahagia di samping keluarga tercinta. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Madam kerana telah banyak memberi tunjuk ajar dan nasihat kepada saya sepanjang saya berkhidmat di bawah pentadbiran Madam. Secara jujurnya, saya sangat selesa bekerja di bawah pentadbiran Madam. Di akhir kata, selamat bersara,
dan selamat melancong. Terima kasih. Hi madam, I bet madam you are looking forward to days of relaxing at home and no longer bother to be have our challenges to manage a school, right? I must say, in a way, it is a privilege to work with madam all these years. No doubt sometimes a little stressed, but I do learn. I do learn from madam as well. I wish madam all the best going forward and enjoy doing what you have been putting off doing, like perhaps travel in the world with your loved ones, as now you have a long and have a lot of free times. Embrace your freedom from work. Be happy, stay healthy, and remember us here, our happy hour here, and don't forget. Happy retirement, madam. Thank you. Selamat sejahtera, madam. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat bersara. Saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih di atas segala kerjasama, bimbingan, you ajar, bantuan dan juga teguran yang membina kepada saya. Saya mohon jutaan kemaafan sekiranya banyak kekurangan dan kelemahan yang berlaku pada diri saya sepanjang saya berkhidmat bersama madam di sekolah ini. Akhir kata, saya doakan agar madam sentiasa diberi kesihatan yang baik, dimurahkan rezeki, diberi ketenangan dan juga bertambah kebahagiaan bersama keluarga. Selamat bersara, madam. Selamat bersara, madam Lee. Saya bagi satu pentun. 2-3 macam lari, sama seperti belang. 2-3 mungkin datang berbesar sebagai berganti, tapi takkan sama cikgu seorang. Selamat bersara. Bertemu kita bertemu, berpisah janganlah resah. Seperti siang dan malam silih berganti, pergi dan datang. Terima kasih saya ucapkan kepada Madam Lee di atas segala usaha pengorbanan selama Madam Lee berada di SK Sekolahan. Semoga selepas ini Madam Lee akan lebih ceria bersama keluarga yang tercinta, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur. Yang penting sentiasa awet muda. Semoga berjumpa lagi Madam Lee. Bye. Hai Madam, saya ingin ucapkan selamat bersara kepada Madam. Semoga dikurniakan kesihatan yang baik, umur yang panjang dan bahagia selalu. Bye-bye. Hai Madam Lee, 我要祝你退休快乐。 然后要谢谢你这些年 教我很多事， 也对我很好。 所以我还要 说， 祝你开心， 然后 天天快乐。 谢谢 Madam Lee。 Selamat bersara, okay, semoga yang terbaik untuk madam. Happy birthday on 24 Januari. Okay, selamat bersara, bye bye. Hi madam, 校长好。 我只是想抓住这个机会来对您说一声谢谢。 因为一直以来很热情的很善良的对待着我。 虽然我离开了 Sacred Heart 3年了，但是好像没有离开过一样。 我还要祝您退休愉快，然后祝您新年快乐，万事如意，年年有余。好的，我们下回再见吧，好好休息。 Congratulations on your retirement. Sentiasa.
Selamat bersara, madam. Selamat rehat. Bye-bye. Hai, madam. Selamat bersara. Terima kasih di atas segala bimbingan dan tunjuk ajar yang telah diberikan selama ini. Semoga madam sentiasa sihat, sejahtera selalu. Selamat bersara, madam Lihatia. We love you.